Hari ini kita ada model baru iaitu FRH001A V2. Yang paling latest sebelum ni kita ada yang warna kuning, FRH001A, design baru, sistem baru. Jom kita tengok. Controller dia baru, okey, version baru. Button semua baru tapi function dia sama. Untuk bawah ni ada sound off, lepas tu untuk tolak manual, okey. Armrest dia boleh flip ke atas, kiri kanan Okey. Ini untuk model baru ni, cushion dia lebih tebal. Okey, belakang dia macam ni. Okey. Dia boleh buka dah basuh Rim dia datang dengan design baru. Tayar dia tayar mati. Saiz dia sama. Belakang 16, depan 12. Okey, tayar solid tayar. Bontot ni untuk version baru ni kita dah upgrade ke 300 watt. Okey, sebelum ni dia punya power 250. Dia lebih pick up, lebih laju. Okey, lebih lasak khususnya untuk naik bukit. Seterusnya bateri. Okey, untuk bateri ni dia pakai bateri lithium yang sama, dia tak ada beza. Okey, sama dengan model yang sebelum ni. Okey, kalau sebelum model ni, sebelum model yang lama dia ada auto lock. Kalau yang ni dia tak ada. Okey, kita terus off dia punya controller dah boleh tolak manual. Sekarang saya tunjukkan cara lipat wheelchair ni. Jom. Yang pertama, buka cushion. Bateri belakang. Okey, boleh lipat macam biasa. Okey, pada siapa-siapa yang berminat, bolehlah kontak saya Camaro atau boleh terus datang walk in kedai kita. Datang cuba, datang test. Okey. Sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.